Okay, let's go. Tengok lagi kita punya fitting bumper. Okay, ini yang kita nak fitting. Fitting tapi dia semua cun-cunnya. Okay, boleh tengok the cun, bumper, cat, semua very-very nice. Very-very cantik. Kita tengok fitting dia memang bagus. Dan baik ni. Semalam ada satu pakcik tata aku di kedai cakap. Rasalah kamu cantik. Mesti kau ape? Tapi kereta tak sama bang. Kereta ni kalau kereta cantik, bawa kereta ni mesti handsome gitu. Handsome, smart, cantik, handsome ni. Kereta handsome, orang pun handsome. The best solar in solar garden. Biasalah kita depan tengok habis. Mesti tengok belakang lah. Betul tak? Bambang, ha? Ya, perempuan pun sama lah. Kereta pun sama. Okey, lepas tu kita tengok ni Crystal Ice dari Thailand. Labuan upaya apa terbuat. Ini memang-memang cantik. Betul-betul cantik. Kalau ada tak cantik, cakap sama aku. Lepas! You die!